Pada 7 Oktober, Tuan Deputua menerima usul saya memohon mengikut Peraturan Mesyuarat 92 dan 91 untuk mencadangkan supaya Yang Dipertua mengambil perhatian soal usul saya yang ditolak itu dan dirujuk kepada Select Committee yang belum kita muktamadkan. Jadi oleh demikian saya ingin menggesa Yang Dipertua memberi ruang supaya Pandora Papers ini tetap dibincang dan dibahaskan di Dewan Rakyat. Dengan beberapa maklumat terbaru, ia nyata lebih meruncing daripada yang saya sebutkan minggu lalu. Dan ini melibatkan juga tokoh-tokoh politik dan peniaga. Ada beberapa tokoh politik yang telah beri penjelasan, tetapi saya fikir adalah wajar, pertama, penjelasan itu dibuat di sini, dan kedua, kerajaan digesa membuat penyiasatan lebih terbuka. Yang Dipertua, sebentar saja saya nak sebutkan di sini. Saya muskil mengapa soal yang begini besar rumit diputuskan, tidak disiar besar-besaran di media, tidak dibahaskan oleh tokoh-tokoh politik, terutama dalam kerajaan, padahal jumlah ratusan bilion ternyata disorok di tax haven. Dan kalau mereka kata tidak salah seperti mana dibuat oleh YB Selayang dan YB Menteri Kewangan, kita terima baik penjelasan, tetapi itu tidak menutup kemungkinan dan keperluan mengadakan penyiasatan yang lebih menyeluruh. Yang Dipertua, saya nak tegaskan sekali lagi bahawa hal ini jauh lebih besar daripada yang kita bahaskan yang lain. Kalau Yang Mohd Menteri Kewangan nak usulkan berapa bilion tembahan, wang ini kecil berbanding dengan wang yang hilang sejak kita bangkitkan Global Financial Integrity 2012, Panama Papers 2015 dan sekarang Pandora Papers 2021. Aneh sekali mengapa tidak ada kekuatan politik untuk memastikan perkara ini disiasat dan wang yang haram yang dipunggah dari negara kita dipulangkan balik untuk rakyat. Jadi saya minta penjelasan dan saya boleh jangka Yang Dipertua akan berikan satu soal teknikal, kemudian mematikan usul ini. Keduanya mengatakan bahawa kepada Select Committee yang tidak akan sama kekuatannya jika dibahaskan di sini. Jadi saya ingin tegaskan, kalaupun Speaker buat keputusan begitu, saya mahu ahli-ahli Parlimen menggunakan apa saja ruang, termasuk petang ini tak kalah membahaskan dana tambahan COVID oleh Menteri Kewangan, untuk tetap tidak menutup, tidak bersekongkol untuk menutup kes ini. Terima kasih Yang Mohd Ketua Mengkang. Sebenarnya saya baru melihat usul Yang Mohd tu, tapi saya sebenarnya telah pun menandatangani surat tu. Memang tepatlah jangkaan Yang Mohd, sebenarnya saya ingin menolak usul tersebut kerana Yang Mohd membuat usul untuk 90 paragraf 1 dan 90 paragraf 2 untuk menangguhkan proceeding, merhentikan kuat kuasa peraturan, tapi tidak pun dinyatakan peraturan mana yang hendak direntikan, nombor satu. Nombor dua, pokok pangkal persoalan yang dibangkitkan oleh usul Yang Berhormat yang baru ini, yang terbaru ini, ialah mengenai perkara yang sama dengan usul 18.1 dan 18.2 yang Yang Berhormat kata buat minggu sudah, yang telah pun saya tolak. Jadi terpaksalah saya tak boleh menerima 91 dan 92 tu, Yang Berhormat. Sebenarnya mengenai keputusan saya minggu sudah tu, sebenarnya saya rasalah aturan yang patut Yang Berhormat
buat gunakan ialah 43, iaitu untuk dewan ini review keputusan saya itu. Saya ingatkan Yang Berhormat telah pun beri notis kepada saya secara lisan itu hari untuk buat usul 43, tapi saya dapat usul 91 dan 92. Itu nombor satunya. Nombor dua, mengenai ratusan bilion tu, saya rasa sepanjang pengetahuan saya yang saya baca, Pandora Papers bukan mengenai bukanlah mengenai apa tu penyorokan tu wang ataupun pengeluaran wang berbilion-bilion daripada negara kita ke luar pesisir. Ianya mengenai pendedahan pemegangan saham di dalam syarikat-syarikat luar pesisir. Itu dua perkara, perkara yang berlainan, Yang Berhormat. Saya telah baca sedikit sebanyak tentang Pandora Papers tu. Ia bukannya mengenai outflow of money, ianya mengenai shareholding of several individual in, dengan izin, in offshore companies. So dia bukanlah outflow of money seperti mana yang dinyatakan oleh Muhammad pada 2012 dan di dalam Panama Papers 2015 tu. Jadi ianya dua perkara yang berlainan. Malah saya nampak pegangan share tu pun mengikut kenyataan-kenyataan di luar sana, kecil sahajalah, bukannya berbilion-bilion ringgit. Ada yang 5 pound saja kot, saya baca. Kalau tak silap saya lah. Yang satu lagi tu ada company yang memegang harta dalam 2.5 juta US atau pound. Terima kasih, Yang Betul. Ya. Sebab saya bawa 91 dan 92 ini ya, untuk memberi ruang kepada speaker ya, membuat keputusan, membetulkan keputusan awal. Selepas ini, kalau Yang Betul tolak, barulah saya buat usul motion supaya bawa kepada Dewan Rakyat. Ya. Okey, itu satu tentang peraturan. Ya. Tetapi yang Yang Betul nak jadi peguam bagi pihak perasuah-perasuah ini sebab apa? Saya bukan. Now, look. Saya ada seluruh dokumen yang ada ini, ya, dan dia bagaimana seorang menteri umpamanya boleh simpan pemain saham di sana, ya, kemudian ini bukan pengaliran keluar, dia daripada mana? Daripada langit. Maknanya daripada sini. Dan sebab itu saya kaitkan tiga perkara yang menteri tahu. Saya bangkitkan pertama Global Financial Integrity 2012, Panama Papers 2015, kemudian disusuli dengan 2021. Wang ini bawa keluar, jumlahnya itu ratusan bilion. Saya tak faham mengapa speaker memilih untuk menjadi peguam bela bagi orang-orang ini. Saya yang nak ini supaya benda ini dibentang, dibahas. Kalau betul ada 5 pound, 5 pound lah. Ya, tetapi yang kita tahu daripada maklumat anda, saya tidak mahu sebut nama-namanya, itu jauh lebih. Saya tahu ini 2 million pages report ni memerlukan masa, tetapi sebahagian kita dapat. Dan jangan tanya sumber saya, sumber saya bukan sekadar yang sudah yang betul baca daripada media, walaupun itu terbatas. Sumber saya alhamdulillah lebih daripada itu. Sebab itu saya nak bawa ini supaya parlimen membahaskan. Yang Ketua, saya mahu hal ini dibentang, dibahas. Dan seperti mana yang saya sebut minggu lalu, kita tidak menghukum kerana mungkin ada orang yang bawa buka akaun di tax haven itu tidak semestinya cara rompakan atau rasuah. Tetapi kebanyakan kes yang terlibat ini melibatkan pembesar-pembesar, menteri-menteri, pemimpin-pemimpin negara yang tidak ada sebab mengapa boleh mengumpul wang begitu banyak di luar negara. Ini yang saya minta, yang betul ambil berat, betul. Dan saya harap ahli-ahli parlimen belah sini dan belah sana, sama ada parti Melayu, parti kebangsaan, nak berjuang Melayu, nak berjuang Islam, pesan apa diam bila rakyat tahu hilang duit begitu banyak. Terima kasih, Yang Berhormat. Sebenarnya saya bukan nak jadi peguam. Saya cuma set the facts straight.
Yang Berhormat kata keluar beratusan bilion. Tapi Pandora Papers bukan mengenai pengeluaran wang ratusan bilion. Itu yang saya ingin memperbetulkan. Bukan saya nak jadi peguam. Saya dah lama tak jadi peguam. Dan salah nak betulkan itu. Ya. Kalau wang itu ratusan bilion di tax haven, dia dah berada mana? Maknanya pengaliran keluar. Ya, tapi Pandora sebagiannya, Papers... Sebagiannya, yes, yes, yes. I have the documents. Ya, Mak Speaker. Ya. Saya minta sedikit, Sik mohon sikit. Siapa? Mak Speaker nampak, buat desain nampak. Sik, tak apa, Yang Amat. Saya tak setuju. Dia nah. Terus mengatakan bahawa mereka adalah... Tak apa, Yang Amat. Penjenayah, perompak. Tak apa, Yang Amat. Yang Amat, tak apa. Tolong. Dikorum. Sebenarnya kalau kita ikut Eskin Mei, permohonan untuk buat usul 18.1, 18.2 tu tidak patut diadakan point of order dan tidak patut dihujahkan oleh sesiapa kecuali pengusul. Okay? So please. Tak apa, Yang Berhormat, saya telah buat keputusan saya, maka saya mengatakan keputusan saya temuk tamat. Dan terpulanglah kepada Yang Berhormat sama ada untuk rujuk keputusan saya mengikut aturan 43. Ya. Terima kasih.